Okay, hai, assalamualaikum dan selamat tengah hari semua. Alright, so saya perkenalkan diri saya, Muhammad Amirul Afiq bin Daud, Sales Advisor Proton, NHL Bukit Pala. So hari ini saya akan explain sedikit tentang Win Big 2021 Proton. So, dia punya kontes online booking bermula daripada 1 April hinggalah 30 Jun 2021. So, antara hadiah bulanan adalah Apple MacBook Pro, second Apple iPhone 12 Pro, LG Smart TV 65 inci HD, Xbox Series, Apple Watch Series dan Nintendo Switch. Alright, itu semua adalah bernilai hampir RM365,000. So, macam mana cara dia untuk nak menang Win Big ni? Anda semua kena booking online. Booking online iaitu bermula dari harga RM9.99. Anda boleh layak untuk menang Win Big ni. So, untuk pengetahuan lebih lanjut, anda boleh layari dia punya web www.proton.com.my. So, apa lagi? Untuk online booking, anda semua kenalah booking iaitu Saga, Iris, Exora dan Persona. Untuk menangnya, dia ada tertakluk kepada terma dan syarat lah. Kalau anda layak, anda menang. Okey, sekian saja daripada saya, Amirul Afiq, Sales Advisor Proton, NHL Bukit Pala. Bye-bye.